Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah, hari ini saya akan kongsikan bagaimana caranya kita nak bayar bil Unify melalui laman web MyBSN. Jadi jom kita tengok. Baiklah, langkah pertama sebiasa kita buka Google. Kita search MyBSN. Kita buka laman web mybsn.com.my. Ini ialah paparan utama laman web MyBSN. Jadi sebiasa kita perlu login terlebih dahulu. Okey, ini ialah paparan laman web BSN setelah kita berjaya login. Untuk bayar bil Unify, kita klik pada payment. Seterusnya kita klik pada jom pay. Sekarang kita dah masuk ke paparan jom pay. Jadi kita perlu lakukan langkah pertama hingga langkah ketiga. From account, kita pilih account bank kita. Payment tu untuk kali pertama kita pilih new biller. Seterusnya kita masukkan biller code. Biller code kita boleh rujuk dalam bil Unify. Contoh biller code untuk Unify ialah 888. Seterusnya kita masukkan ref 1. Ref 1 kita boleh rujuk dalam bil Unify. Untuk ref 2 kita boleh masukkan nombor telefon kita. Seterusnya kita masukkan amount bil Unify yang kita hendak bayar. Seterusnya kita tik pada kotak kecil. Kemudian kita tekan submit. Seterusnya kita masuk langkah kedua iaitu payment confirmation. Okey, kita semak semula butiran yang telah kita masukkan tadi. Jika betul kita klik pada request TAC. Kita klik confirm. Okay, kemudian kita akan terima nombor TAC melalui SMS. Jadi kita masukkan nombor TAC yang kita terima melalui SMS, kemudian kita tekan submit. Seterusnya pada langkah ketiga ada keluar status successful, maksudnya kita telah pun berjaya membuat pembayaran bil untuk Unify. Untuk save bil Unify ni, kita boleh klik pada register this bill. Bila preferred name ni, kita boleh letakkan bil Unify. Kemudian kita masuk semula ref 1 dan ref 2 tadi. Kemudian kita klik pada add bill. Seterusnya kita tekan submit. Kemudian kita perlu request TAC lagi sekali. Kemudian kita masukkan nombor TAC dan kita tekan confirm. Ok, kita telah berjaya save bill Unify. Jadi untuk bulan akan datang, untuk pembayaran memudahkan kita lah. Kita hanya perlu klik pada payment. Kemudian kita klik pada jom pay. Kemudian kita pilih nama account bank. Kemudian di bahagian favorite dia akan adalah bil Unify yang kita save tadi. Ha, jadi kita pilih saja bil Unify. Okey, automatik dia akan keluar detail seperti tadi. Kemudian kita bayarlah seperti biasa. Jadi dia lebih mudahlah. Jadi sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga ianya bermanfaat. Terima kasih kerana telah like, subscribe dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.